Hadiah bahagian pertama. Majelis apresiasi akan diteruskan dengan acara penyampaian sijil dan anugerah. Bagi menyempurnakan acara ini, majlis dengan sukacitanya mempersilakan Puan Nur Ashikin binti Yahya, penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Sungai Rokam, menjemput dan mengiringi Yang Dihormati Puan Seri Hartini binti Syamsuddin, Yang Dipertua PIPG Sekolah Kebangsaan Sungai Rokam, untuk menyampaikan anugerah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Nurhanania Insyirah binti Muhammad Aswesha.
Nur Elvina Khalisha binti Muhammad Izzat. Nur Zulaikha Adriana binti Ibrahim. Nur Zulaikha binti Syahirul Hasbi. Putri Aira binti Izzat Husaini. Dan Wan Danish Farhan bin Wan Muhammad Nasri. Dan ulang seterusnya bagi kelas 6 bijaksana. Penerimanya Abdul Rahman bin Ramli. Adilia Zaba bin Imad Fauzi. Yusuf Fitri bin Ismail. Aidi bin Abdullah. Amin Razi bin Muhammad Rusli. Amirul Ammar bin Muhammad Farid. Amirul Syafi bin Aizan Yunri. Ashraf Muslim bin Muhammad Amir. Auli Maisara binti Jailana. Auli Rauda binti Muhammad Farid. Binti Rohaizah.
kelas ke-6 Jember. Penerimanya Muhammad Afiq Ryan bin Muhammad Nur Fakhrin.